Okay guys, selain daripada lok campur, kita ada juga kudak-kudak guys. Berapa lekor french fry. Kudak-kudak pun kita ada side dish. Okay, maklumat pagi ni Subanjaya SS15 hujan. Cantik lah pokok ni. Dia dah bunga dah. SS15 Subanjaya hari ni Rabu. Hujan pagi ni. Alhamdulillah hujan rahmat. Jalan pun dah siap kat depan tu. Okay, apa-apa rasa solusi setiap hari. Terima kasih.